Hari ni saya nak tunjuk kat korang latest design Pegang Heat yang available dekat Kijang JC. Material yang digunakan, dia guna jenis polyester yang premium. Kalau korang bersukan, baju ni dia tak melekit. Design baju ni diguna HD sublimation. Kalau korang tengok, corak dia semua terang dan stunning. Cutting baju ni, dia jenis regular fit. Cutting tak londeh, ngangan dengan badan. Walaupun design baju ni bercorak sublimation, tapi bahagian perut dan dada memang kosong bekas untuk korang letak logo team dan logo sponsor. Pegang Heat ni dia ada 8 color yang buatkan nanti korang nampak lebih professional. Kalau korang betul-betul berminat dengan design ni, tekan link kat atas ataupun komen PM kat bawah sekarang.